permohonan moratorium di bawah pakej pelindungan rakyat dan pemulihan ekonomi pemulih masih dibuka kepada peminjam yang memerlukan. Institusi perbankan juga akan terus menyediakan bantuan bayaran balik pinjaman kepada peminjam yang tidak tersenarai dalam kelompok B50. Timbalan Menteri Kewangan 1 Mohd Sahab Abdullah menjelaskan bantuan termasuk pengurangan bayaran ansuran bulanan mengikut kemampuan peminjam. Peminjam juga boleh memohon pelbagai program bantuan disediakan agensi kaunseling dan pengurusan kredit. Antaranya program pengurusan hutang, skim penyelesaian pinjaman kecil dan skim sokongan daya tahan keuangan. Kerajaan ingin menekankan bahawa bank-bank bersedia untuk memberi bantuan balik pinjaman kepada mereka yang terjejas. Permohonan moratorium di bawah pemulih masih dibuka kepada peminjam yang memerlukan dan mereka hanya perlu menghubungi bank masing-masing sekiranya menghadapi kesukaran semasa berurusan dengan pihak bank atau permohonan bantuan bayaran balik pinjaman ditolak, mereka boleh menghubungi Bank Negara Malaysia secara terus melalui BNM Tunneling di talian 1300 885465.